Di dalam ucapan saya tadi, saya telah menekankan beberapa aspek transformasi sistem kesehatan yang ada di dalam negara kita. Sistem perkhidmatan primer atau primary care akan diperkukuhkan supaya ia menjadi pilihan utama di dalam penyampaian perkhidmatan kesehatan, dan ini akan mengurangkan pada keseluruhannya kos penyampaian perkhidmatan kesehatan yang ada pada masa sekarang, supaya lebih banyak boleh dibuat di perkhidmatan primer daripada apa yang kita buat pada masa sekarang. Kegunaan ICT di dalam perkhidmatan kesehatan, dan ini selaras dengan pembangunan teknologi maklumat yang ada pada masa sekarang. Perkhidmatan kesehatan akan menjalankan satu integrasi melalui sistem teknologi maklumat, dan melalui integrasi ini banyak ini akan menyumbang kepada efisiensi yang lebih tinggi di dalam penyampaian, menyenangkan pertukaran dan perkongsian maklumat di antara institusi-institusi kesehatan yang tersedia ada. Dan perkara yang tiga ialah untuk memperkasakan rakyat, iaitu pengguna, pesakit, sebagai ejen yang akan menentukan taraf kesihatan mereka dan membuat keputusan-keputusan kesihatan yang paling sesuai untuk diri sendiri, asas kepada pengetahuan yang akan diberi oleh pelbagai jenis cara. Ada keluarkan kenyataan yang apa ni, Nur Iza mendakwa meminta menggugurkan salah seorang doktor lah. Okey, saya boleh jawab. Saya tahu masalah ini. Sebenarnya saya tak mau melibatkan diri di dalam perkara ini. Dan kerana saya telah menyerahkan penjagaan dan rawatan yang diberi kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim kepada pihak profesional yang sedang menjaga beliau. Saya berpendapat bahawa semuanya mereka buat kerja mereka di dalam satu suasana profesionalisme yang tinggi dan tidak akan mengambil kira latar belakang politik di dalam membuat keputusan tentang kesihatan. Ketua Pengarah Kesihatan, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan dan doktor-doktor yang menjaga beliau telah dan sedang berkongsi apa-apa maklumat berkaitan dengan penyakit dan cara-cara rawatan, dan kita sentiasa sedia supaya beliau boleh mendapat rawatan yang paling sesuai dengan penyakit beliau, diasaskan kepada nasihat dan keputusan yang akan dibuat oleh para profesional. So, tak ada isu lah kira doktor berat sebelah ke apa? Tak ada lah. Tapi di dalam politik, bidang politik, semua benda kita akan politikkan. Itu yang masalah. Tapi untuk kita, itu yang penjelasan. So, KKM akan beri Saya sudah meminta mereka bincang dengan saya. Diberitahu pelbagai jenis pilihan akan diberi dan mereka boleh pilih cara rawatan yang paling sesuai, dan kita akan bantu mendapat rawatan itu. Tersebut macam mana kalau dia macam memperlekehkan kita punya pakar, dia macam nak gunakan rawatan luar negara? Itu isu kita akan hadapi. Saya tak mau jawab banyak tentang perkara ini. Lepas itu jawapan saya akan dipolitikan. So oleh itu saya ingat dengan ini cukup lah. Benda ini cukup. Okay. Yeah. Dikabarkan sekarang ni mata wang kita akan makin jatuh ke RM4.50. Jadi ada efek tak dengan ubat dan kos-kos? Yeah. Ada kemungkinan besar. Kerana banyak daripada peralatan dan ubat yang kita beli ini daripada luar negara. Ada yang dibuat di sini. Contohnya banyak yang ubat-ubat generik itu dimanufacture di sini. So walaupun generik, dia punya harga akan naik, bukan begitu tinggi kerana pembuatannya dibuat oleh factory-factory yang ada di dalam Malaysia. Tetapi kerana pembelian raw material daripada sana, memang kos itu akan naik.
Tapi ada ubat yang apa yang kita panggil patented, iaitu bukan generik, yang tidak dibuat di Malaysia tapi kita import daripada negara yang lain. Memang ubat-ubat itu akan menghadapi kenaikan kos. Selain daripada itu, peralatan pun ada isu juga. So, perkara ini ialah satu benda yang di luar kawalan kita, kerana kemerosotan nilai ringgit ini ialah satu benda yang berlaku di seluruh dunia. Kos akan naik untuk kerajaan, bukan untuk pesakit. Tapi kesan daripada ini, apa yang akan berlaku mungkin ialah pasien yang sekarang ada di sektor swasta, kalau harga di situ naik sangat, mereka akan pindah kepada sektor awam. Because the effect might not be seen now, we will see the effects only a few months to come. So maybe yang sudah dibeli sekarang semua ialah dengan harga yang dulu. Sekarang yang mungkin 3-4 bulan, kita jangka isu ini akan jadi lebih teruk di dalam perawalan tahun depan. Itu tidak akan berlaku. Tidak bermakna bila naik kos, bekalan akan terhad. Okay, thank you.